Alhamdulillah petang ni kita dah pun melaksanakan majlis pecah tanah Wisma UMNO yang telah pun disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, dan saya rasa gembira dengan kehadiran begitu ramai luar jangkaan. Sebenarnya ini menzahirkan bahawa bahagian Bukit Gentang inginkan perubahan, dan dalam tempoh pada hari ini 114 hari pun mereka telah datang dengan begitu ramai di luar jangkaan kita. Jadi insya-Allah kita akan perkuatkan barisan untuk melaksanakan tugas-tugas dan tanggungjawab selain daripada mercu tanda. Mercu tanda kepada kewujudan transformasi UMNO bahagian Bukit Gentang ini dengan wujudnya Wisma UMNO ini dalam tempoh 24 bulan yang akan datang.